feeling it. Okay, so there's one videographer and a photographer. Okay? So I think it's just style. So basically kita just we want some official shots and then some fun shots. Also nak membackgroundkan the train. Train tu boleh bergerak tak? Fotografer. Cakap je. Nak buat apa? Saya tempat ni kat bangku tu boleh. Tempat ni amat bersejarah bagi saya sebab ketika saya berusia dalam 10 tahun macam tu, pergi sini. Nampak pokok tiga belakang tu. Pokok-pokok tu adalah pokok-pokok yang sangat lama. Yang ketika saya kecil pun mereka pun turut sama kecil seperti saya. Tapi hari ni alhamdulillah rezeki dengan Allah, saya datang balik ke tempat ni. Kali ni saya boleh masuk dalam ni. Saya ingat nak tukar pokok tu lah. Itu pokok adalah lambang bahawa saya dah duduk kat sini daripada 10 tahun ni. Saya sekolah di Sekolah Kebangsaan Seri Biram, Pekan Pahang. Dan dia sekolah mana? Itu sekolah mana? Suasana paling best dekat Pekan lah. Sebab tengoklah suasana dekat sini, dia memang Pekan khas untuk permainan polo. So masa tu dah tengok tarik beli dia sungguh-sungguh sangat nak so tengoklah dia punya permainan dekat sini. Berapa kali kita pergi? Hampir setiap bulan ada satu masa tu kan. Masa tu memang tengah demam polo. Dia akan datang balik ni. Dia selepas ni tengok padang dah cantik. Banyak semang dia datang balik ni. Ini juga tempat Muhammad and Muhammad membesar kan? Muhammad besar kat sini. Yes. Dan rumah saya dekat belakang tu. Di kampung Parit Tengah. Asal memang kat sini ya? Saya selepas saya daripada balik daripada Amerika syarikat, terus datang ke sini. Saya bekerja sebagai pengarah kesihatan negeri lah kat sini. Okay, jom kita buat one official photoshoot first. Okay, this is my photographer. Oh, you're the photographer. Okay. So kita nak tengok pandangan photo view. Sejarah tempat ni, saya pun tak tahu. Jadi boleh saya katakan masa penganugerahan darjah kebesaran tu, saya okey, alhamdulillah sampailah dianugerahkan. And then bila jalan balik, saya duduk tempat duduk saya tak boleh tahan perasaan hiba saya kerana terlalu terharu dengan sejarah yang berlaku pada hari ini. Kerana kalau tak silap saya, 10 tahun dulu ayah saya ada mengambil darjah dia kat sini. Dan hari ni hari saya. Kalau ada saya nak ambil gambar video ni. Ini adalah lambang kepada padang polo Pekan Pahang. Di sini world player yang pernah main polo di dunia yang Malaysia. Amin. Dia boleh nak buat.
kena rendah satu tingkat. Ah, ni okey. Kau kena turun sikit satu. Farid kena turun lagi satu. Tidak. Ah, okey. Boleh. Alright. Formal dulu lah. Formal senang dulu. Formal dulu. Formal dulu. Bye bye orang tinggal. Kita tinggal kereta api. Bye. Satu, dua. Satu, dua. One more. Kejam mata. Satu, dua. Alright. Okay. Ni kita buat santai sikit lah. Tadi? Tadi serius. Buat santai buat sekarang. Ada itu. Ada saya. Tak, saya macam tu. Saya kaya dia. Saya buat saya. Ini boleh tak? Haa, boleh. Buat muka fun sikit. Fun. Okay. Nice. One, two. Three. One more. Okay. One more. Okay. One, two. Three. Saling pandang. Okay. Each other. Pandang. Okay. Pandang. Mata each other. Okay. One, two. Three. One more. Jam in front of the train. Lagu tu. A jam in front of a train for ya. Oh, I'd do anything for ya. Tak kena nyanyi ke? Okay, kita boleh kena keluar sikit. Sini boleh?
Okay, nice. Nice tu. Untuk kesan sana ya. Okay. Satu, dua, tiga, one more. Okay, pandang mata each other. Wait. One, two. Three. One more. Okay, one. Alright. Done. Saya lagi boleh? Boleh. Okay. One, two, three. Oh. Kan? Ada rasa. Yuk, tunduk. Okay, tunjuk gambar kau nak tu. Jangan suruh lompat depan ke tembang. Memang tak dapat dia. Senang tu. Oh, laki-laki tu. Laki tu, cakap je. Tu kat tinggal. Tangan kan. Tepi. Tepi. Ha. Ha. Terbalik. Bagi dia duduk balik. Saya yang. Tidak. Sebab. Tak boleh nak buat benda. Ada tangan tu. Okay. Kenapa gelap ke? Muka sedap. Semut. Semut. Semut yang pun. Kalau jalan ke sini boleh? Angkat tangan. Tapi just nak move movement je sana dia. Juga satu-satu. Okay.
pakai kasut tinggi 5 inci Distract all the photos first. Apa lagi korang nak bagi tahu ya kita orang boleh. We want you to take a picture by your tree yang you panjat tu. Okey. Lu nak naik tu. Tak, by the tree. Kat bawah tu. Bawah aje tapi bawah macam tu. How far you come lah. Daripada budak duk tengok. Duk panjat tengok orang. Kalau kau ada gambar masa kecil lagi best. Tak ada. Kan. Kalau macam pula. Good. Betul. Kau gila. Ha? Jahat tu muka. Muka sedap. Oh, so cute. Bagi. No. The photographer actually. Abang apa nama? Harry Styles. Plan Correction. So these two are based in Kuantan, so we have Harry and Zuan. So if you guys want a photographer, I recommend them. They're so easy to work with. Sebenarnya actually kita orang berjumpa pun, it was actually an accident. I pergi beli makanan kat Secret Recipe yesterday. And then this abang was nice enough untuk teman I balik ke kereta sebab I nampak macam ada orang yang tak normal tengah pandang me and my family. So takut nak ambil kereta. So, Abang Zuan was nice enough to be like, okay lah, come, let me teman you to the car. So, from there, you know, we started to keep in touch lah, baru kenal yesterday. Memang nak cari photographer pun. Rezeki. Rezeki. Okay. So, nak tahu pokok tiga yang Farid cakap tu. Siapa yang baru masuk, kita berada di Pekan Pahang. Dan pokok tu, masa kecil-kecil dulu, Farid panjat pokok tu sambil tengok Tuku Mahkota semua main polo dekat padang polo ni. Masa tu Tuku Mahkota very very young. Farid pun umur 9 tahun. So now, we are back. Tengok my baju. Siapa nak tolong selesaikan masalah ni? Farid, Tak, pen. Duduk. Berdiri. Gitu. So, ada apa-apa ucapan untuk Farid? Tanya lah ya. Dream can come true. Macam ni? Gila tak boleh. Tak, aku takut lari kepek on. Mabuk lah kan. Just now is enough, but can we just, I want to tangkap this moment you dengan pokok ni. Belum pokok ni nanti kau kena tebang. Dia tak akan kena tebang lah. Yeah. Tak boleh bro. Cubalah tebang kalau berani. Tak akan boleh lah. Suasana kat Pekan sangat tenang. Tenang sangat.
Korang cakap suasana tenang. Tiba macam what's happening? Oh, by the way, I just want to say thank you to Rizman Rizaini for this outfit. Lawa sangat. Selesa gila. I boleh gerak. Ah, nak buat macam mana? Ha? Ya. Balik daripada kelas mengaji dekat kampung Parit Tengah tu, saya akan kayu basikal dalam pukul 3-3.30 ni tu, kayu sekal saya pakai basikal saya di belakang tu, belakang pokok besar tu. So saya akan jalan ke sini, saya akan duduk di pokok ni, menyaksikan perlawanan polo di antara Royal Pahang dengan tim-tim international. Masa tu saya 10 tahun je. Lepas 15 tahun lepas tu, saya dapat rezeki bermain di padang polo ni. Ibarat cita-cita saya yang kecil, waktu saya budak kecil, saya cuba dapat dilaksanakan. Dan alhamdulillah, pertemuan tim saya bersama dengan tim Royal Pahang. So, satu permainan yang paling saya nanti-nantikan. Membuatkan sejarah berganda kepada saya, yang mana saya ayah saya pun turut menerima darjah di Istana Abu Bakar 11 tahun dulu. Hari ini hari saya. Saya bersyukur sangat kepada Allah kerana anugerah sebegini tidak boleh disusun oleh manusia. Hanya ketentuan Allah saja yang dapat memberikan perkara-perkara tersebut kepada manusia-manusia biasa macam saya. Dan hari ini saya dah ada isteri, ada dua orang anak. Dan tak tahu lah, hanya Allah saja tahu saya punya betapa gembiranya saya dapat mengadak tuanku, pemangku hutan. Deep down, I feel like really, really appreciated by all the loyal family yang telah memberi galakkan pada kita untuk terus berjaya di dalam apa saja yang dia lakukan. Atau saya tak tahu dia benda tu semua. Kalau nak ambil daripada bawah kena ni pengucut. Betul. Daripada yang tadi ni. Okey, boleh je orang faham rumput. Kan, syuting pun kat rumput. Sekarang ni kita buat yang mana dulu? Yang apa? Awak tunjuk kat saya tadi. Sini dulu. Wah. Ala-ala wah. Ya, kita buat saya mana ni, kita buat saya betul tu. Abaikan. Pokok tak abaikan. Okey. Cuba dua kali ya. Masuk. Masuk, Mai.
tepi. Ah, tak boleh tak. Tak boleh. Lagi bye. Ali bu macam mana? Dah jadi top life song. Huh? Top life. Top life. Ah, top life maksudnya memang ramai gila nanti. Terima kasih kerana menonton video yang tak seberapa ni daripada kami. Kami harap dapat memberi impak yang positif kepada anda semua. Anda ni yo. Daripada mana weh? Ni, daripada mana? Oh, start weh. Dua, tiga. Ui. Itu je. Tengok tu lompat. 1, 2, 3 tu. Tadi dekat 800 atau 700 saja. 700. Dia dah jadi top live dah. Tadi. Tadi hari ni memang dapat Datuk eh. So tadi pun saya tengok banyak juga. Dia macam decline lah. Tak sibuk. Tak clean. Ada kan Datuk kan eh. Kurang nak tengok maghrib ni, kurang lambat lah habis event ni. Kau buku apa yang kau tunggu ni? Kau empat lebih ni. Kau ada sedia apa lah? Sebab dua tu kan, dia cakap dulu nak sebab tak tahu. Ya. Okay, saya last one. Kenapa? Tunjuk kat dia. Sebab lawak je kat hang. Tunggu apa jatuh.
tutup tangan kiri pinggang eh. Tangan kiri kat mana? Kat pinggang. Momat. Tak dapat momat macam tu kan? Boleh tak? Okay, okay. Alright, boleh eh. Satu. Dia lipat air ke belakang. Okey. Gitu. Dia nak buat. Aduh. Nak buat bagi nampak macam tu. Tapi dia nampak macam nak bagi macam tu. Bila orang bersilap tiga hari. Oh, betul-betul pre-wedding buat terus. Maknanya. Lagi apa lagi? Itu je. Is there any... Oh, can I request for you backlight tapi buat satu post silat? Okay. Macam mana silat silat? Hang, selalu aku main-main boleh lah. Main-main lah. Tak, maksudnya back shot ke apa? Tak, dia... Oh, okay. Silhouette shot. Silhouette shot, okay. Dia kena, dia tak boleh depan tau. YouTuber side. So, kita nampak yeah. Silhouette tu. Alright. Sini. Dia nak kena naikkan tangan dia ke? Okey, sekejap. Tak eh? Belum. Tu lawa yang stay there. Padi tengah ambil tu. Dapat? Dapat. Sekejap. Tak apa. Padi kena alih dulu. Okey, krem. Okey. Krem. Krem, jangan tu pun krem. Hey. Silat. Tengah dah buka bunga. Ya, ya. Jom. Sat lah. Duk pilih lama. Silat melati. Saya pandai silat, dia ajar. Ada lagi. Apa bagi tahu ya? Awak nak buat macam mana? Dari sini berjalan. Aku berlari dekat layan anak kan dua orang. Sana? Lari ya. Ya, dia buat rekod video. Main je. Okay, jalan. Ni
apa? Dari anak-anak eh? Anak tu. Weh, sabar. 1, 2, 3. Okay, ucapan terakhir untuk peminat-peminat. Terima kasih kepada peminat-peminat yang menyokong saya daripada awal kemunculan saya sampai ke hari besar bersejarah hari ini. Bersejarah hari ini, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada anda. Sokongan anda adalah denyut nadi saya. Terima kasih. Assalamualaikum.